Attention to all participants and audiences. Our webinar session will begin shortly. Make sure to remain seated, adjust yourself comfortably, and please lend us your ears. Assalamualaikum and good morning to everyone. Welcome to our webinar. My name is Noor Adina Ismail, and I will be your moderator for today. As we all know, our webinar is entitled to Managing Stress and Work-Life Balance. This event is organized by bachelor's degree student in Food Service Management from Universiti Teknologi Mara, Branch Terengganu, Campus Dungun. We are extremely excited to meet all the audiences that are joining our webinar for today. Before we begin, let's all take a moment to praise Allah Subhanahu wa Ta'ala for all the rahmah He has given as we are able to attend today's webinar on this blessing day through doa recitation. So, I would like to invite Shahrul Izzuddin bin Shamsa to lead the doa recitation. Bismillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami ingin merafakkan kesyukuran kepadamu atas pertemuan kami pada hari ini. Jadikanlah kami hamba-hambamu ini sentiasa bersyukur terhadap rezeki dan kurniaan-Mu. Sesungguhnya Engkaulah Tuhan yang Maha Memberi. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kami berhimpun pada hari ini untuk menjayakan majlis webinar Managing Stress and Work-Life Balance. Maka Engkau permudahkanlah majlis ini supaya ia berjalan dengan lancar. Kami ingin menimba ilmu-Mu sebanyak yang mungkin supaya kami mampu memperkembangkan potensi kami sehingga menjadi hamba-Mu yang Engkau redai. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Allahumma amin. Thank you, Shahrul Izzuddin, for leading the doa recitation on our webinar today. Before we continue any further, I want to keep everyone reminded regarding the functionality of YouTube Live. Your active participation is important throughout the whole session, and there are a few things that you can do to actively participate in our webinar, which include leaving your comments, any thoughts or opinions on the comment section. I will try my best to check out all the comments as well as respond to it as we go. Plus, at the end of this session, there will be a Q&A session where you can ask any question regarding to the topic that we discuss. Please be reminded to use appropriate language and words during this webinar session. The e-certificate form will be given by the end of this webinar. E-cert will be given to those who successfully submitted this form. The link is on the YouTube comment section. Dear audiences, we invited two honorable panelists to join our webinar for today. Representing the members of the event, I would like to express our deepest gratitude to Encik Muhamad Syamiezy bin Sidek and Mrs. Carrie Jaymess for accepting our invitation and joining us today.
Welcome to our webinar, Managing Stress and Work-Life Balance. Let me introduce our panelists first. So our first panelist is Encik Muhammad Syamiezy bin Sidek. Encik Syamiezy is a lecturer in Psychology Department at University of Melaka. He is alumni of Universiti College Islam Melaka, graduated with a bachelor's degree Hans in Psychology. Still in the same field, he continued his study for a Master in Education, Guidance and Counselling at Universiti Kebangsaan Malaysia UKM. Previously, he was also a Psychological Counselling Officer at Rompin District Health. So, hi Encik Syamiezy. Hai, Miss Say hi ke? Moderator. Uh, nak panggil apa ni ya? Miss apa ni? Adlina. Miss Adlina. How are you, Miss Adlina? I'm fine, thank Okay. you. Alright. Good Encik morning Syamiezy to sihat ke? Good morning. InsyaAllah, Alhamdulillah sihat. Hari ni kita ada program lain juga di fakulti. Jadi baru turun ni nasib baik sempat. I'm glad that you sempat untuk join. Thank you so much, Encik Ya, Syamiezy. alright. Okay, for our second panelist, we have Miss Carrie Jaymess. She is a senior psychology officer at Universiti Malaysia Sabah, UMS. On top of that, she is an alumni of Universiti Malaysia Sarawak, UNIMAS, and Universiti Malaysia Sabah, UMS, graduate with a bachelor's degree Hans and master in counselling. Not only that, but Miss Carrie is also one of the founders of Mind Wellness Clinic, which provide counseling and psychotherapy for the public. Currently, she pursuing a PhD in counseling, specializing in family and marriage counseling. Hi, Mrs. Carrie. Hi, How are you today? I'm great, thank you. All right. Glad to know that you are fine. Here, we have introduced two of our panelists for today's webinar. Again, we are honored to have two respected panelists joining us today. The topic of discussion for today's webinar is managing stress and work-life balance. Therefore, we hope that our panel can share with us a lot of knowledge regarding the topic that we discuss. And for all the audiences, you may ask any question and I will select some of these questions for the Q&A session later on. Without further ado, let us start today's program with the first lot. The first lot we're going to discuss about the managing stress. The main purpose of managing stress is to help us in breaking the hole which stress has in our life. It does not matter our age, gender, career. Stress can be expressed by everyone. Therefore, there are many ways for us to manage our stress which can give us many benefits. Good management stress can help us through our life journey better. So I'd like to ask the panelists a few questions. We're going to start first with Encik Syamiezy. So, Encik Syamiezy, Ya, sebagai saya. seorang pensyarah di UNIMEL iaitu Universiti Melaka. Jadi, seperti yang kita tahu, terdapat beberapa isu berkaitan dengan kesihatan mental dalam kalangan remaja maupun orang dewasa. Jadi, Encik boleh ceritakan pendapat atau share dengan kami tentang isu tersebut. Okey. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua.
jawatan kuasa program, kepada audiens di luar sana, apa khabar? Bagaimana emosi hari ini? InsyaAllah kita berharap pada pagi ini semuanya sihat sejahtera kan. Lupa kita nak berkenalan dengan semua juga kan. Pagi-pagi terus intro diri. Jadi saya kenalkan semula, saya Muhamad Syamiezy bin Sidek, saya pensyarah kaunseling di Universiti Melaka. Okay, so merujuk kepada soalan moderator tadi, apakah isu biasanya yang sering berlaku lah, betul tak, kepada remaja dan juga saya lebih kepada remaja dan juga orang-orang yang dewasa lah. Okey, biasanya kalau kita tengok pandangan daripada kita sendiri, kacamata kita sendiri, kebanyakannya isu yang berlaku ialah isu kesihatan mental. Isu kesihatan mental ni bila kita kata besar, dia tak boleh cakap kepada satu perkara sahaja. Okey, sebagai contohnya isu yang berlaku biasanya disebabkan oleh stres berpanjangan. Kan, isu yang berlaku stres berpanjangan, dan kita akan tengok kepada apakah faktor-faktor yang menjadi penyumbang kepada masalah-masalah itu. Okey, bila kita tengok kepada trend terkini statistik untuk isu kesihatan mental di Malaysia sebenarnya menunjukkan peningkatan yang ketara. Kalau kita tengok kepada kajian ataupun laporan statistik yang dikeluarkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia, statistik ini menunjukkan peningkatan dan ini bukan sesuatu yang kita boleh pandang remeh. Okey, jadi kita sebagai pelajar, sebagai ahli komuniti yang sepatutnya cakna dengan keadaan ini, kita kena tahu bagaimana boleh berlaku seperti ini, bagaimana, apakah faktor penyumbang kepada isu-isu yang telah dinyatakanlah. Sebagai contoh, kalau kita kata faktor kepada masalah ataupun isu yang berlaku ini biasanya disebabkan oleh faktor psikologikal. Faktor psikologikal ni macam mana? Kebanyakannya isu yang berlaku pada masa sekarang disebabkan oleh trauma. Trauma yang dilalui seseorang disebabkan oleh faktor perkembangan seseorang, betul tak? Faktor perkembangan seseorang itu merujuk juga kepada bagaimana seseorang itu waktu kecilnya macam mana. Okey, apa yang telah berlaku pada waktu kecilnya dan benda tu dia tak dapat nak solve pada waktu tu ataupun dia sendiri tak tahu apa yang berlaku pada waktu tu dan membawa kepada masa yang terkini, yang mana jika berlaku sesuatu padanya datangnya trigger dan disebabkan juga bila disebabkan oleh faktor-faktor yang dilalui itu, kadang-kadang remaja ataupun orang dewasa kini tak dapat cope dengan masalah yang dihadapi. Sebab kita kena faham, kita berada, kalau kadang-kadang kalau kita perasan orang-orang kita sekini suka untuk ada comparison, remaja sekarang macam ni, remaja dulu macam ni. Kita kena faham tentang perkembangan. Okay? Perkembangan dahulu dengan kini tak sama. Perkembangan kita boleh kata dahulu mungkin mungkin disebabkan oleh remaja ataupun golongan dewasa lebih terdedah kepada cara untuk solve masalah itu sendiri dengan cara sendiri. Tetapi bila yang sekarang ini kita ada satu isu yang kita melihat kepada remaja di mana mereka ini kurang resilient. Apa itu resilient? Resilient ini merujuk kepada daya tahan diri. Biasanya kita tak nak menyentuh mana-mana isu yang sensitif, tetapi kita melihat kepada kadang-kadang viral di TikTok, viral di YouTube ataupun di Facebook. Kadang-kadang ada isu yang mana kita nampak mungkin remaja terlalu manja ataupun golongan-golongan dewasa yang kita nampak isu yang kita rasa nampak macam besar ataupun remeh, tetapi disebabkan oleh pandangan kita sendiri. Benda itu kita boleh katakan sebagai berpunca kepada tahap resilience seseorang itu. Bagaimana mereka dalam keadaan, adakah mereka ni berdaya tahan tak untuk menerima satu-satu isu yang telah berlaku itu. So bila jadi macam tu, mereka bila ada satu isu yang mungkin di luar daripada kemampuan mereka, mula merasakan stres berpanjangan dan mereka disebabkan oleh tidak selesai masalah itu.
Okey, kita sendiri sebagai seorang warga, uh, macam contoh kalau remaja sekarang, masing-masing dah mula belajar. Kalau warga orang dewasa ini yang mula bekerja, ada yang family man, masing-masing ada tahap orang kata tahap kepada isu masing-masing. Masalah remaja takkan sama dengan masalah orang dewasa. Okey, tapi kita akan melihat kepada faktor-faktor yang menyumbang kepada masalah-masalah kesihatan mental yang kita kata kita fokuskan kepada untuk pengurusan stres itu sendiri. So yang pertama tadi ialah daripada sudut psikologikal lah. Okey, yang kedua mungkin disebabkan oleh faktor keluarga, kan, hubungan tidak sihat dalam keluarga, kurangnya perhatian. Baru ni dah keluar result SPM, kan, hari Rabu tak silap saya. Dah keluar result SPM. So kat situ kita boleh nampak mungkin ada dalam kalangan kita remaja mula rasa kecewa disebabkan oleh tidak mencapai ekspektasi yang telah ditetapkan oleh keluarga. Itu juga sebenarnya menyumbang kepada stres dan juga isu-isu psikologikal yang lain lah. Okey, ada juga dalam kalangan kita yang mungkin kurang diberi perhatian oleh keluarga itu sendiri. Dan disebabkan itu juga menjadikan keluarga itu tidak sihat. Okey, yang ketiga kita fokus kepada isu sosial. Okey, kita sebagai manusia kita tidak dapat elak untuk kita berkawan, kita mengaliri satu sama lain. Okey, dan tambah pula dalam Islam itu sebagai seorang Muslim kita perlulah sentiasa menjaga ukhuwah sesama insan. Jadi biasanya kalau disebabkan sosial ini mungkin disebabkan oleh rakan sebaya. Okey, rakan sebaya yang mana benda ni contohnya ialah pengaruh yang tidak baik. Ini biasanya kita fokus kepada remaja. Sebab apa? Biasanya bagi golongan remaja, mereka pada waktu ini mereka menganggap rakan-rakan itu sebagai kawan, orang yang penting dalam hidup mereka. Mak ayah dah jadi orang nombor 2 dah, kan. So bila jadi macam tu, biasanya mereka lebih percaya kepada mak ayah mereka, lebih percaya kepada rakan-rakan mereka sendiri instead of mak ayah itu tadi. So bila jadi macam tu, mungkin disebabkan itu juga ada pengaruh-pengaruh yang negatif. Mula remaja itu ambil berat ataupun dia mula untuk rasa benda tu sebagai sebahagian dalam diri dia dan dia tak mampu nak tolak. Macam kita sepatutnya kita kena tapis lah. Ada benda yang baik kita ikut, ada benda yang tidak baik tu kita jadikan sebagai sempadan. Okay? Kita tak ikutlah benda yang tak baik tu. Tapi biasanya yang remaja ni mereka dalam fasa orang kata perkembangan diri, mereka cuba untuk nak try macam-macam benda, betul tak? So kita rasa macam sebab masing-masing pada waktu sekarang ni mereka rasa macam nak try itu, nak try ini. So bila gagal ataupun tidak dapat sesuatu yang baik, ada kawan-kawan yang support. Okay? Ada kawan-kawan yang mungkin support kita, tapi ada kawan-kawan yang tidak support kita. So benda-benda macam ni lah yang akan menyumbang kepada masalah stres tadi. Okay? Isu-isu yang biasa, kalau contoh sebagai saya sendiri pun, kalau sebagai seorang pensyarah di Universiti, kita boleh nampak lah isu yang berlaku dalam kalangan remaja biasanya ialah kena palau. Kena pulau, diasingkan. Masuk palau atau pulau. Ini adalah term lah, slang. Kata slang yang biasanya orang kita selalu sebutkan. Yang mana mereka ini biasanya disebabkan oleh satu isu ataupun benda yang tak buat pun, tetapi ada satu insiden yang berlaku dan mereka yang terbabit ini, yang terkesan ini dipulaukan, diasingkan daripada satu-satu kumpulan itu. Ramai yang mengalami isu-isu macam ni, bukan sekadar di sini sahaja. Sejak saya bekerja dengan KKM lagi, ini adalah isu utama dah dalam kalangan remaja. Isu kena palau, isu kena pulau, diasingkan daripada rakan-rakan sendiri disebabkan oleh perkara-perkara yang tidak pasti. Sebagai contoh, kena palau, kena diasingkan disebabkan oleh tidak sependapat pemikiran, cara berfikir, cara ideologi masing-masing. Jadi bila tak kena dengan cara masing-masing, mulalah ada yang mula pulaukan kawan-kawan begitu. So dari sudut sosial kita nampak
kita nampak kat sini ada isu tentang kepercayaan juga. Sebab apa? Kita sebagai macam contohnya macam remaja sendiri, mereka meletakkan kepercayaan kepada kawan-kawan mereka. Jika ramai mula untuk memulaukan ataupun mengasingkan seseorang yang terkesan tadi akan mengalami stres berpanjangan, mereka akan terfikir benda yang sama. Kenapa benda jadi kat aku? Apa yang menyebabkan jadi macam ni? Dia akan ada satu pusingan di mana daripada point A dia akan pusing dekat point B, nanti dia akan pusing kat point C, dan dia akan pusing balik dekat A. Kan? Dia akan pusing dekat satu circle yang sama. Mula-mula dia akan fikirkan apa yang berlaku, kenapa orang buat gini kat aku, apa penyebab dia, macam-macam. So dia akan pusing kat circle yang sama, lama-lama akan membawa kepada isu yang lagi worse. Sebagai contoh, depression, pembentukan simptom-simptom anxiety. So benda-benda macam ni yang menyumbang kepada isu-isu stres dalam kalangan remaja. Okey. Selain itu, kalau kita nak bercakap tentang isu yang biasa yang terjadi sekarang pun disebabkan oleh sosioekonomi juga. Kalau kita perasan, waktu PKP, ramai mula menyedari tentang isu kesihatan mental. Sebab tajuk hari ni lebih kepada manage stress and work-life balance kan. So saya banyak tekankan kepada kesihatan mental lah, sebab kita akan pergi kepada fokus utama dia. Okay. So pada waktu itu, pada waktu PKP, pada waktu MCO, kebanyakan kita punya ada keluarga di luar sana terkesan dengan dengan orang kata pendapatan terjejas, dan juga ramai yang kena buang kerja. Bila jadi macam tu, ramai remaja mula terkesan disebabkan oleh mereka tak dapat wang yang sepatutnya daripada mak ayah. Contohnya macam remaja yang tidak bekerja lah, mungkin masih bersekolah. Tetapi bagi pelajar-pelajar universiti, kebanyakannya mereka terkesan juga disebabkan oleh, pada waktu itu disebabkan dua benda. Mungkin yang pertama ialah mereka balik ke rumah disebabkan oleh MCO, dan mereka perlu berada di rumah, dan mereka rasakan mereka terbeban. Mereka beban kepada keluarga sebab keluarga tak mampu untuk provide sesuatu dengan baik disebabkan oleh sosioekonomi mereka yang mungkin rendah ataupun tidak stabil. Okay. Yang kedua ialah pada waktu tu ramai yang terkesan sebabnya terpaksa duduk di hostel ataupun kolej kediaman. Mereka juga terbeban disebabkan oleh pada waktu tu tak tahu macam mana nak cekau duit, betul tak? Nak dapatkan makanan, nak dapatkan macam-macam. Benda-benda macam tu, kita kena faham satu benda. Bila berlakunya isu tentang stres dan juga isu-isu tentang kesihatan mental, kita kena back kepada basic. Okay, kalau kita belajar tentang Abraham Maslow punya hierarchy basic needs, kita tengok balik kepada yang keperluan asas. Makanan, tempat tinggal, minuman. Okey, kalau untuk orang-orang yang mungkin ada isu kesihatan, ubat-ubatan juga sebenarnya keperluan bagi mereka. Jadi bila berlakunya terjejasnya pendapatan, ada orang kena buang kerja, remaja berlapar disebabkan tidak boleh keluar daripada satu tempat, bukan sebab mereka mereka tak nak keluar, tapi tidak boleh nak keluar. So benda-benda macam tu yang membawa kepada stres tadi. Ada stres yang kita boleh ada stres yang mungkin kita rasa kita boleh bantu diri kita untuk keluar dengan masa yang cepat. Ada masanya stres yang diterima itu disebabkan isu di mana isu itu berkait rapat dan jadi bersimpul, lama-lama membuatkan kita terfikirkan benda yang sama dalam jangka masa yang panjang dan membawa kepada isu kecelaruan mental. Yang tu kita tak nak cerita yang sini. Okay. So seterusnya ialah kalau kita tengok kepada lain-lain, contohnya dari sudut komuniti lah. Kalau kata isu yang biasa berlaku pun disebabkan oleh komuniti juga. Kalau perasanlah, okey, antara faktor yang penyumbang kepada isu-isu stres dalam kalangan remaja dan juga orang dewasa juga disebabkan oleh komuniti. Komuniti ni besar kan, masyarakat. Kita kecilkan sedikit, mungkin disebabkan oleh persepsi. Okey, persepsi disebabkan oleh orang tidak memahami tentang diri kita. Orang tidak memahami tentang keadaan diri kita, tentang sosioekonomi kita, tentang apa yang berlaku dalam diri kita. Mereka kadang-kadang hanya berfikirkan tentang diri mereka sahaja. Jangan tipu, kalau kita tengok pada PKP sendiri pun,
bagaimana kita kebanyakan kita bersikap selfish, betul tak, disebabkan oleh bila aku kena COVID, aku tak boleh dekat dengan kau diasingkan oleh orang lain. Pada waktu tu kita tak langsung tak nak cuba untuk bertanya khabar dengan orang-orang sekeliling kita. Ni isu PKP. Tapi kalau isu sekarang, cuba kita tanya diri kita sendiri, adakah kita aware dengan jiran kita, rakan sebilik kita, kalau pelajar, rakan sebilik lah, housemate kita, classmate kita, jiran bilik kita, adakah kita sudah cukup cakna dengan keadaan tersebut. Sebab bila kita rasa kita dah cukup cakna dan orang lain terkesan dan orang lain tahu yang ada orang care pasal dia, mungkin tidak timbul isu-isu mengenai stres ini, tetapi kadang-kadang disebabkan oleh kita tidak care, kita tidak peduli tentang apa yang berlaku, kita lebih bersikap sendiri-sendiri, nafsi-nafsi, tak nak bergaul dengan orang. Komuniti yang tidak harmoni dan berlakunya mungkin juga kadang-kadang disebabkan oleh berlakunya keganasan dalam satu-satu komuniti itu juga boleh membawa kepada stres berpanjangan. Sebagai contoh, kalau kita tak tahulah, kalau kata di kolej kediaman pelajar, bayangkan kalau setiap malam jiran bilik kita bergaduh sama housemate, kita mungkin mula-mula tak terkesan. Bayangkan seminggu macam tu, stres tak? Stres. Jadi apa kita nak kena buat? Kita kena do something lah, take action untuk mengatasi masalah itu. So bila kita kata tentang stres ini, faktor penyumbangnya terlalu banyak, multi-factor. Kita tak akan cari pada satu faktor sahaja. Dan benda-benda dia yang membawa kepada isu-isu stres dalam kalangan remaja dan juga dewasa. So saya rasa menjawab kepada soalan moderator tadi. So saya serahkan kepada moderator semula lah. Terima kasih. Terima kasih Encik Syamiezy. Betul. Saya setuju dengan apa Encik Syamiezy katakan. Lain orang, lain masalah dia dari segi psikologi, keluarga dan sosial. Jadi diri sendiri sebenarnya perlu kuatkan untuk go through dia punya stress, untuk ensure yang Betul. dia tak akan dapat depress. Lagi meningkat dewasa, lagi banyak masalah yang kita akan hadapi. Betul. Saya ada soalan daripada audience berkenaan dengan Boleh. stres. Okey. Jadi daripada Fakri, okey, adakah stres boleh memberikan perubahan kepada tubuh badan secara fizikal? Okey, baik. Terima kasih moderator kita dan juga kepada individu yang bertanyakan soalan, saudara Fakri. Adakah stres boleh memberikan perubahan kepada tubuh badan secara fizikal? Kalau kita kena jawab kepada soalan ini, sebenarnya kita akan tengok dulu kepada, kita cerita pasal faktor-faktor kan. So kita kata memberikan perubahan kepada tubuh badan secara fizikal, jawapan saya ialah ya. Tetapi benda ini kita boleh bergantung kepada sama ada perubahan itu bukan sekadar orang bila cakap tentang, kita bila cakap tentang perubahan, biasanya orang akan fikir tentang sama ada mungkin makin kurus disebabkan oleh stres, betul tak? Tapi kadang-kadang disebabkan oleh stres juga boleh membawa kepada pertambahan berat badan. Bagaimana benda ini berlaku? Okey, macam ni. Kita akan tengok juga kepada isu-isu yang berlaku. Kebanyakan individu, mereka ada masalah untuk cope dengan masalah itu. Maksudnya mereka tak tahu macam mana nak selesaikan masalah itu. Mereka akan ada isu di mana mereka akan cuba delay untuk selesaikan masalah itu. Okey, bila jadi macam tu, mereka akan rasa bila ada sikap untuk menangguhkan, untuk selesaikan atau tak tahu nak buat apa, mereka akan pergi kepada habit mereka. Biasanya habit-habit ni yang mana mereka akan cuba untuk hilangkan masalah seketika. Untuk orang yang mungkin mengalami berat badan yang mana bertambah, biasanya mereka akan menggunakan cara untuk makan banyak untuk mereka menghilangkan stres. Kalau kita tengok kepada orang kata apa, trend-trend sekarang ada dalam kalangan remaja yang mereka keep untuk makan disebabkan oleh mereka kata makan ni salah satu terapi untuk mereka.
Tapi kita kena faham juga makan itu keperluan untuk kita sihat, bukan makan untuk kita hilangkan masalah itu. Kita tak boleh menggunakan cara untuk disebabkan oleh pemakanan makan banyak itu untuk kita hilangkan stres. Tetapi kita kena cuba cara lain untuk membuatkan tubuh badan sihat. Tetapi bila kita kata stres boleh membawa kepada perubahan tubuh badan, kita tak boleh menyalahkan kepada faktor pemakanan sahaja. Mungkin juga disebabkan oleh beberapa perkara lain, contohnya ialah kitaran tidur yang tidak sihat. Ada orang mungkin akan mengalami insomnia. Apa itu insomnia? Insomnia di mana mereka akan tidur secara insomnia ialah mereka tak boleh tidur malam. Bila tak boleh tidur malam, mereka susah nak tidur dalam keadaan yang kata masa yang kitaran yang baik ialah 7 hingga 8 jam. Okey, 6 hingga 8 jam. Itu ialah kitaran tidur yang baik. Tetapi bila mereka tak dapat orang kata kualiti tidur yang baik itu, itulah kadang-kadang bila malam tu pergi dapur kejap, ambil makanan, kan? Tak tahu buat apa. So pada waktu itulah mereka rasa mereka mula membentuk satu habit di mana tak dapat tidur malam, mereka buat benda-benda yang boleh membuatkan mereka bahagia sementara, sedangkan sebenarnya kita kena cari cara lain untuk membantu kita untuk mengurangkan stres itu. Okey, kalau dalam kajian ada mengatakan bahawa coklat boleh membantu untuk mengurangkan stres, betul, tetapi bukanlah dengan kadar yang berlebihan. Sepatutnya mestilah dengan kadar secukupnya. Orang kata makan satu kecil bar tu pun dah cukup lah. Orang kata untuk kita boost oksitosin punya hormon kan. Oksitosin ni dia pergi kepada kegembiraan lah. Okey, tetapi kadang-kadang orang kita ni dia suka ambil secara berlebihan. Yang berlebihan tu lah yang nanti akan menyebabkan kepada isu-isu obesiti dan lain-lain. Bila tadi kita cakap pasal kita ada tidur tadi, kena faham juga insomnia satu, ada juga dalam kalangan kita yang hypersomnia. Hypersomnia ni disebabkan oleh isu berlaku masalah tu tadi ataupun stres, mereka lebih suka untuk tidur berpanjangan. Bahaya sebenarnya bila tidur berpanjangan ni nanti akan ada dysfunctional organ dalam tubuh badan kita. Okey, nanti dalam orang kata kalau tak makan nanti kurus lah. Kita kena faham kadang-kadang tubuh badan kita tak sama setiap orang. Jadi ada dalam keadaan kita mungkin disebabkan itu mungkin dia tak mungkin dia tidak akan naik badan, tetapi dia akan perubahan tu daripada yang mungkin yang sekarang average jadi makin kurus, tetapi kurus itu kurus yang tidak sihat. Okey, jangan anggap bila kurus tu kurus dan sihat. Sebab apa? Tengok kepada rutin harian dia. Rutin apa yang dia buat pada waktu yang dia terima stres itu. So, bila menjawab kepada soalan saudara Fakri tadi, ya betul. Stres boleh memberikan perubahan kepada tubuh badan secara fizikal, sama ada secara makin makin comel ataupun mungkin makin kurus. Macam itulah. Okey, terima kasih. Alright, terima kasih atas perkongsian yang sangat menarik daripada Encik Syamiezy. Betul, jadi make sure anda semua boleh kawal korang punya stres supaya boleh kawal berat badan sendiri dan bentuk badan seperti yang anda sendiri idamkan. Ya, Alright, betul. then we will continue with our second panel, Mrs. Carrie. Mrs. Carrie? Hi. Okay, Mrs. Carrie. Hi. Based on your experience as someone who has been in the psychology industry in a long time, so how can a person identify if their level of stress is still in normal or severe enough to be in help from a psychiatrist? Okay. How can we identify our level of stress? Okay, yes. Identifying our level of stress is it's very important. Because sometimes we may be experiencing high level of stress and taking appropriate measures to manage it. Okay, there are a few ways. First, we can
we can identify our physical symptoms. There may be a physical symptoms when we have stress. Pay attention to our physical signs of stress. It's different for different people. It may be different symptoms. The common one is headaches, muscle tensions, sometimes stomach problems, um, feeling fatigue, and sometimes for some people they have changes in appetite or sleep patterns. Um, Maybe experiencing frequent illnesses, and because our immune systems get weakened when we get stressed. Um, that's it lah for physical symptoms. So you have to be aware of this. And there's another emotional symptoms or behavioral changes when you get stressed. So monitor your emotions. Maybe you have more frequent mood swings, feeling you get angry very easy, get irritated, okay. Feeling of restlessness, mm, um, overwhelm, having difficulty uh, concentrating, um, whether you want to study or you want to work. Um, for smoking people, maybe you smoke more, okay. And then the third one is in term of cognitive. You may experience cognitive symptoms when you get stressed. It may affect your thinking abilities when you get stressed. Constant worry, difficulties making decisions, even what to eat for lunch. You have difficulties on deciding on what menu you want to choose for your lunch. You have memory problems. Maybe you tend to forget things, lack of focus, and so on. Okay, and maybe in terms of social, maybe you prefer um, sitting alone. You used to go out with your friends, but maybe when you get stressed, you prefer stay at home. Yeah, that's it. Actually, there's an online, if you know DAS 21, DASS 21, you can search online, and it's for free. You can do the test, um, answer them, and then when you get the result, if you get severe symptoms, it may indicate that you need to go to a professional, you seek for professional help. Mm. I think that is the answers for your question. Right. Thank you, Mrs. Carrie. So everyone, please fill in the question, test punya question to know your level of stress right now. So if you have a severe level of stress, please need some help, and maybe you can share with someone else to reduce your level of stress. So, Mrs. Carey, like in current, most mindset of people are seeking help. When someone seeking help from psychiatrists, uh, they have a Mhm. fear, uh, they fear with the psychiatrist because other people label they as a crazy or weird enough to do that. So, is there anything they Mhm. can do to treat themselves by their own? Okay. Actually, no matter what, we should stop stigma. This happens because of the stigma, is it? Um, we need to educate our society. It's very important for us to do a lot of awareness program like this one. Congratulations to the team from UITM Dungun
for initiating this program. So this is very important. We need to do a lot of awareness program. We need to educate our society so that we can stop the stigma. Okay. Um, uh, if you have mental illness, you shouldn't be alone. You need to seek for professional help. This is my opinion. Okay. But if you ask me if there's any way to treat it, go for professional help first. And then, of course, you need a lot of work to do on how to treat yourself, how to manage the illness. Okay. Um, Tips. Okay. But I would like to remind you, please seek for professional help first, and then treat yourself later on your own. You can help out. Okay. But mental illness, you shouldn't do it alone. Okay. Um, have you heard of happy hormones? Okay, we have dopamine, we have serotonin, we have endorphins and oxytocins. Okay, maybe you can learn, you can search, you can Google how to happy hormones. Okay, for dopamines, okay, dopamine is associated with pleasure, reward, and motivation. So, dopamine release when you engage with pleasurable activities or you achieve goals. Okay, it involves in regulating your moods, your motivation, and your focus. So, how to hack? Um, Sometimes you see when people stress, they go shopping, they eat their favorite foods because they gain pleasurable um, uh, feeling uh, from eating, from shopping, from buying some things they really want to. Okay, it creates pleasure, so it will boost the dopamine hormones. Okay, this is how you do it. But yes, because that is why sometimes when people get stressed, they are more easier to gain more weight because the way they gain that pleasure is eating. Maybe you can switch it to another activities such as exercising. Maybe can. The second hormone is serotonin. It's often referred as feel good hormones. It regulates your mood, appetite, your sleep. Okay, it's contribute to feeling of happiness, well-being, and contentment. So this is another way how to boost this serotonin. You can do activities like exercising. Okay. The third one is endorphins. Endorphins is natural painkillers. Our body is very unique. They can boost dopamine naturally. Endorphin naturally. It's a natural painkiller produced by the body. It can be released when you exercise, when you laugh, and then when you do any activities that brings pleasure. So it can reduce feeling of pain. It can reduce your pain, boost your mood, and then create sense of euphoria. That is the functions of endorphins. And then the fourth one is oxytocin. It's called the love hormone um, because it is released during social bonding and then physical affection. When you hug someone, when you hug babies, when you hug your children, you hug your mom, um, the oxytocin will be released. Okay, it plays a role in forming and maintaining social connections, trust, and then empathy. Yeah, like I said, it's associated with love and happiness and overall of our well-being. So if you get to know these four hormones and get to know how to boost these four hormones naturally, so you can help yourself. Uh, So I think that's answered the question. But never forget,
professionals seek for professional help. When you think something is wrong, when you do the test, you get very severe symptoms, please find help, find support. All right. Thank you so much, Mrs. Carrie. There is one question from the audiences, uh, like daripada Syafika. Macam mana nak bantu individu yang stres disebabkan oleh orang sekeliling dan menyebabkan dia mengasingkan diri? Mungkin Mrs. Carrie boleh uh, bagi pendapat or tips tentang masalah ini. Okay, in my opinion, if you have, if she or he is your friend, cuba pujuk dia untuk dapatkan bantuan profesional. Okay, mungkin kalau ada pembimbing rakan sebaya, mungkin bantu untuk jumpa dengan pembimbing rakan sebaya dahulu. Jika ada kaunselor, bawa atau pujuk beliau untuk berjumpa dengan kaunselor. So mesti setiap orang akan dapat faedah berjumpa dengan kaunselor. Yang itu saya boleh jamin. So jumpa dengan kaunselor, bawa pujuk dan jumpa kaunselor. Nak bantu, of course kita boleh bantu, mungkin ajak untuk lakukan aktiviti bersama dengan beliau. Mungkin aktivitis yang boleh boost 4 happy hormones yang saya sebutkan tadi lah. Kita boleh bantu dari sudut itu. Dan jika berlarutan, please bawa untuk jumpa dengan profesional, counselor dan sebagainya. Hopefully it answered the questions. Alright, thank you so much, Mrs. Carrie, for the great information. So for those yang ada masalah stres, jangan malu and boleh saja jumpa dengan any counselor untuk membantu korang punya stres supaya tak memudaratkan yang menyebabkan kepada kematian. Thank you so much, Mrs. Carrie. Alright, before we proceed to second slide, a short reminder to all participants and audiences. E-certificate will be given by the end of this webinar. E-cert will only given for those who successfully submitted this form. The link is on the YouTube comment section. I will keep you guys reminded about that. So then, we will take a break for a while. Stay tuned.
Welcome back to our webinar, Managing Stress and Work-Life Balance. For the second slide, we're going to discuss about work-life balance. So, maintaining work-life balance help reduce stress and help prevent burnout in the workplace. It also refers to harmonious relationship between work and personal life. So again, I'd like to ask the panelists a few questions. So we're going to start first with Mrs. Carrie. So Mrs. Carrie, from your point of view, do you feel like your job as senior psychology officer has interfered into your personal time? And how do you divide your working time with the with your time spent alone and with the family? Miss Carrie? Okay. Nampaknya kita ada masalah connection dengan Mrs. Carrie. It's okay. We're gonna proceed with Encik Syamiezy. Encik Syamiezy? Yes. Okay. Okay. Pada pandangan Encik, there are satu isu berkenaan dengan remaja ataupun golongan yang orang muda tentang work-life balance. So kebanyakannya orang muda ni, diorang fikir yang tak patut ada pemikiran work-life balance during masa muda. Iaitu diorang kena capai matlamat, which is diorang kena ada duit, diorang kena ada rumah, diorang kena ada kereta dalam masa yang diorang dah tetapkan. Contohnya dalam masa sampai umur 30 tahun, diorang kena ada perkara tersebut. So diorang tak patut ada work-life balance. So pandangan Encik tentang perkara tersebut. Okey, baik. Cuma saya nak tahu dulu, Miss Adlina, saya punya line tersekat-sekat ke? Saya nak tahu dulu. Oh, alamak. Okey je. Okey je Encik. Oh, okey, baik. So, okey, soalan Miss Adlina tadi mungkin bertanyakan pendapat. Okey, adakah sebenarnya patut bagi golongan sekarang kan sebenarnya memikirkan tentang work-life balance mereka jika mereka tidak mencapai matlamat. Okey, saya just ulang balik. Alright. So, hadirin yang saya hormati, sebenarnya kepada definisi apa yang dimaksudkan dengan work-life balance, sebab banyak sangat pendapat masing-masing kan. Kita nak tahu apa sebenarnya yang dimaksudkan dengan work-life balance. So work-life balance yang kita boleh tahu ialah bagaimana seseorang itu dia mampu untuk dia menyeimbangkan ataupun seimbang, dia balance antara tuntutan kerja dan juga keperluan pribadi mereka. Nama pun work-life balance. Work tentang tuntutan kerja, bagaimana mereka memenuhi kehendak mereka untuk mereka berada di satu tempat kerja untuk mereka mencapai apa yang mereka nak, dan juga dalam masa yang sama mereka membagikan masa yang baik juga sama seimbang bersama keluarga, keperluan peribadi. Jadi kita nak tahu adakah sebenarnya definisi work-life balance ini terpakai untuk semua orang. Sepanjang saya bekerja di KKM sebelum ini, sebab kalau kita cakap tentang pengalaman saya di sini sebagai pensyarah baru 2 bulan, jadi tak adil untuk saya bercakap tentang perkara ini bila berada di sini. Mungkin saya akan dia jadi macam bias sebab saya akan cakap kat sini mungkin lagi okey, mungkin lagi mudah berbanding kerja KKM, yang mana kita tahu kerja di KKM ini sangat-sangat hektik. It's a very hectic and dia pack dengan benda-benda program, tuntutan kerja utama iaitu sebagai seorang kaunselor kita kena buat sesi kaunseling dengan pesakit dan lain-lain. Jadi kita kena tengok balik kenapa adakah
adakah sebenarnya work-life balance ini, adakah dia sekadar mitos ataupun dia sebenarnya memang menjadi keperluan untuk setiap orang untuk orang kata kena pakai konsep ini untuk mereka dapatkan apa yang mereka nak. Okey, jadi bila bertanyakan kepada saya tentang isu ini, kita kena tengok balik kepada diri kita. Okey, kalau kita tengok kepada diri kita dalam kaunseling, biasanya kita ada hak untuk memilih apa yang kita nak dalam hidup kita. Kita ada hak untuk membuat pilihan. Okey, perasan tak tadi saya ada cerita tentang keperluan Maslow. Saya suka gunakan keperluan Maslow basic needs ni sebabnya tak semua tahu, tetapi mungkin pernah mendengar. Okey, so bila kita bercakap tentang hierarki keperluan Maslow ini, kita akan tengok kepada yang awal lah, orang kata yang paling bawah, yang paling orang kata yang basic lah, yang mana yang kalau daripada basic itu kita akan cuba memenuhi keperluan tempat tinggal, akan ada makan, minum, semua tu lah. Okay, so sebenarnya itu bermula daripada peringkat waktu kita perkembangan kecil lagi sampai bila besar kita akan mencapai kepada kesempurnaan diri. Jadi bila kita bercakap tentang work-life balance, kita akan back kepada keperluan Maslow tadi. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab bila kita bekerja, kebanyakannya kita dah aim bahawa paling kurang pun nak kena ada rumah sendiri, nak kena ada kereta sendiri. Kita rasa itu ialah keperluan basic untuk orang yang berkerjaya. Macam itulah kita katakan. Tetapi mungkin kadang-kadang kita tersalah konsep. Kita tersalah konsep tentang adakah kita perlu mencapainya pada waktu-waktu umur tertentu, adakah perlu kita sama level dengan orang lain, dan juga kita kena faham sesuatu juga bila bercakap tentang work-life balance, tuntutan kerja dan juga cara hidup kita dengan orang lain tidak sama. Okay, jadi kita tak boleh nak compare tentang diri kita dengan orang lain. Like I said tadi, masa saya kerja kat KM, mungkin agak pack dengan program-program tertentu, tetapi saya juga ada masa untuk meluangkan masa. Ada juga waktu-waktu di mana saya boleh keluar dengan kawan-kawan, beriadah dengan family dan lain-lain untuk saya pergi vacation ke. Okay, kenapa saya boleh cakap macam tu? Sebab saya still ada masa untuk saya rasa untuk me time. Okay, me time saya. Tetapi saya tak boleh compare diri benda macam tu dengan kawan saya yang lain walaupun bekerja dalam bidang yang sama. Sebab apa? Tuntutan peribadi dan juga keluarga masing-masing ialah berbeza. Okay. Okay, maaf saya batuk sikit, so saya tutup kamera kejap. Okay, so agak tidak adil kat situ bila kita bercakap tentang work-life balance tetapi kita tidak memandang kepada isu yang sebenarnya, isu utama yang berlaku dalam masyarakat, ya, di mana status ekonomi kita berbeza. Kehidupan kita yang mana matlamat bagi kita sendiri pun tak sama. Sebagai contoh, pada umur orang kata usia macam saya sendiri dah awal 30-an ni, takkan sama dengan walaupun kawan saya yang 30-an, takkan sama aim kita. Sebab kalau ada kawan-kawan kita yang mungkin dah berkahwin, istilah work-life balance mereka berbeza berbanding saya yang masih bujang. Okey, tetapi kita semua ingin mencapai keperluan dan matlamat masing-masing. Kita mesti akan ada aim yang kita nak capai. Tapi kita kena faham sesuatu benda. Cara hidup, sosioekonomi, dan juga cara pandang kita terhadap lifestyle seseorang ialah berbeza. Okey, tambah pula bila dah berkeluarga, tuntutan tanggungjawab terhadap keluarga akan lagi bertambah dan dalam masa yang sama kena juga memenuhi keperluan kerja itu. Sebab kita kena faham, bila kita bekerja bukan sekadar untuk bekerja sahaja. Semua orang mahukan imbuhan dalam bentuk allowance atau gaji. Kita perlukan itu. Orang akan cakap duit bukan segalanya. Saya memandang kepada mungkin duit bukan segalanya, tetapi kena ingat satu benda, kita kena berpijak pada bumi yang nyata. Semua sekarang perlukan duit untuk kita
mendapatkan sesuatu. Paling kurang pun nak hantar anak sekolah, nak kena diri sendiri, nak reward diri kita pun kita perlukan duit untuk beli barang. Okay? Jadi kalau orang kata duit bukan segalanya, itu ini, pada saya mungkin matlamatnya tak sama dengan kita. Jadi kita jangan compare diri kita dengan orang lain tentang work-life balance. So definition untuk work-life balance ini mengikut individu. Tak boleh compare dengan diri kita. Mungkin kita rasa kita dah hustle pada waktu muda, betul tak? Waktu muda macam saya ni umur 30 tahun, kita betul-betul hustle untuk kerja kita, dan kita mungkin dah ada sebiji rumah, dah ada kereta, dah capai itu ini. Tetapi kena faham satu benda, mungkin kita dah banyak buang masa disebabkan oleh kita terlalu betul-betul push diri kita, push sampai over the limit. Kita dapatkan sesuatu tu, tetapi kita dah hilang quality time dengan keluarga. Faham tak? Setiap sesuatu yang kita buat perlukan pengorbanan. Bila kita bercerita tentang work-life balance, saya suka melihat kepada contohnya media sosial, Twitter. Twitter lah biasanya kalau kita tengok daripada kadang-kadang orang cerita bila pergi rumah kahwin, bila bercakap dengan orang-orang yang dah pencen ni, mereka akan cakap mereka rasa mereka nak balik 30 tahun atau 20 tahun yang dahulu. Sebab apa? Mereka terlalu fokus tentang mengejar sesuatu, tapi mereka terlupa tentang sesuatu yang berharga, iaitu keluarga. Mereka hilang untuk meluangkan masa spend time together dengan 20 tahun itu. Dah hilang dah 20 tahun itu spend time together dengan family, dan bila dah tua, dah umur 50 tahun, anak-anak semua dah besar, anak-anak semua dah kahwin. Adakah ianya boleh diselamatkan ataupun kita boleh perbaiki kesilapan itu? Depends on individual, depends on family tersebut. Jadi pada saya kita terus kepada cara kita. Jangan ada comparison dengan orang lain, kononnya kita kena ada ini. Saya cakap terus terang, sebagai seorang kaunselor, saya sendiri pernah juga ada isu tentang kita akan ada insecurity masing-masing. Kita akan rasa macam bestnya kalau ada rumah macam orang tu, bestnya kalau ada kereta, bestnya. Tapi kita kena faham satu benda, tuntutan kerja kita, kehidupan diri kita, masalah keluarga kita, masalah diri kita tak sama dengan orang lain. Mungkin ada orang lain yang mereka betul-betul dibantu. Orang kata dipermudahkan urusan, jadi dia mudah untuk dapat rumah dari awal, dah beli rumah, dah beli kereta, dan mereka tidak ada tuntutan kerja yang besar macam kita. Tetapi kita nampak benda luaran sahaja, tetapi kita tak nampak dari sudut lain. Mungkin mereka sebenarnya berhak untuk mendapatkan sesuatu itu disebabkan oleh hasil kerja keras mereka. Begitu saya juga dengan saya. Pada waktu ni kita bercakap tentang bila kata work-life balance, bukan pasal kerja sahaja, still belajar pun sebenarnya work-life balance. Sebab apa? Kita still belajar kan, orang kata keperluan belajar itu sebagai work kita lah, sebagai as a student life, masa-masa kita dengan kawan-kawan. Waktu saya masih degree dan habis degree saya sambung master, ada kawan-kawan saya sudah bekerja dan dah beli rumah, dah beli kereta. Dan ada juga kata-kata di mana mulut-mulut orang kan, kita tak nak tutup, akan nak cakap macam, kau kerja lagi, kau belajar lagi ke? Orang lain dah ada rumah dah, orang lain dah ada kereta dah, kau pun apa pun tak ada. Macam itulah ayat-ayat yang macam tu kan, ayat-ayat sinis, ayat-ayat sindiran yang mana mereka lupa bahawa kehidupan kita takkan sama dengan mereka. Jadi mungkin kerjaya saya bermula lewat sedikit berbanding orang lain, iaitu kalau ikutkan kerjaya saya bermula pada umur 28 tahun, 37 tahun baru mula bekerja as a pegawai psikologi kaunseling di Rompin. So saya rasa bila mula bekerja pada waktu itu, pengalaman tak sama macam orang lain, matlamat pun tak sama. Okay, orang lain pada waktu tu mungkin dah ada 2 biji rumah, okay, dah ada 2 biji kereta, dah besar-besar, anak pun dah besar. Saya apa pun tak ada pada waktu tu, tetapi saya tak stres. Sebab apa? Saya tahu dengan pengorbanan saya belajar akan dapat sesuatu yang lebih baik pada masa akan datang. So slow lah, tak perlu nak kejar semua benda satu masa. Dan work-life balance ini tentang kepuasan diri juga. Kalau kita puas dengan diri kita, kita rasa kita tak ada masalah, kita rasa kita boleh
kita boleh cope dengan cara kita. Okey, ada orang stres dengan kerja. Macam saya kata tadi, duduk kat KL memang stres. Dia pun tak kata stres. Stres. Bayangkan satu hari saya kena dengan patient, pesakit ataupun klien lah. Okey, macam Miss Carrie kalau kata sebagai pegawai psikologi di UMS, biasanya akan jumpa student as a client. Macam saya di klinik kesihatan, kita panggil patient. So bayangkan satu hari minimum ialah 6 orang. Bayangkan 6 orang, 1 jam kita peruntukkan untuk satu patient. Bayangkan satu hari 6 orang, rasa bila dah habis satu kerja pukul 5 petang, 8 to 5 PM, rasa nak pecah kepala, betul tak? Tetapi kita fikir tentang itulah tuntutan kerja kita. Dan kita kena cari masa untuk juga, kita kena pandai lah, kita pandai curi masa untuk apa ni kata apa, spend time together dengan family. Tetapi saya cakap terang-terang, benda macam ni kita tak boleh nak compare, benda ni kita tak boleh nak samakan diri kita dengan orang lain. Mungkin saya ada masa untuk spend time together, sebab apa? Sebab saya bujang. Bayangkan untuk orang yang dah berkahwin dan juga mungkin mempunyai tuntutan kerja yang lebih sukar. Sebagai contoh, kawan saya bekerja di Singapura. Bayangkan keluar pukul 4 pagi, balik sampai rumah pukul 8 malam. Bila masanya dia nak bersama keluarga, kadang-kadang orang akan cakap macam gini, carilah masa. Dia cuma hanya ada satu hari sahaja cuti, iaitu hari Ahad. Bila masa lagi dia nak cari untuk spend time together dengan family. Jadi mungkin dia ada caranya. Okay? Mungkin dia ada caranya untuk dia betul-betul mencari kualiti masa dengan keluarga, tetapi kita tak boleh petikaikan tentang betul-betul dia push diri dia untuk dia bekerja untuk apa? Kesenangan hidupnya juga dan juga keluarga dia. Disebabkan oleh komitmen orang bujang takkan sama komitmen dengan orang kahwin. Tetapi jangan pula underestimate dengan orang yang bujang, sebab kita pun ada isu masing-masing. Okay? So saya rasa itu menjawab kepada persoalan tentang adakah sebenarnya betul bila kita katakan tentang work-life balance terpakai untuk semua orang bila cakap tentang isu ini. Okay? So saya serahkan kepada moderator. Okay, thank you Encik Syamiezy, betul. Lain orang dia punya achievement lain. Kita tak boleh samakan. Betul. Mungkin orang tu dia nak cari duit lebih sebabnya sebelum ni dia tak dapat apa yang dia perlu ada untuk that time. So dia perlu bekerja keras untuk mendapatkan benda tu. So kalau kita work untuk apa yang kita nak, kalau kita rasa macam betul. like macam kita dapat tu setanding lah dengan apa yang kita buat. Okay, mungkin boleh Encik Syamiezy kongsikan a few tips untuk kita ensure like kita kerja ataupun kami yang belajar ni dapat kekalkan work-life balance tu in our life. Okay. Alright, baik. Terima kasih Miss Moderator kita. Okay, beberapa tips yang mungkin kita boleh bantulah as a student, as a employer yang sudah bekerja kan. Antaranya ialah kita kena faham tentang kehendak keperluan diri kita dahulu. Itu ialah utama. Okay, kita kena tahu dulu list kerja kita. Sebelum kita nak memerlukan tips-tips untuk orang kata coping skill, kita kena dulu sort out apa keperluan kerja kita, apa komitmen kita, cuba senaraikan waktu yang kita boleh orang kata apa, waktu kerja kita macam mana, 8 to 5 ke ataupun flexible hours ke. Itu yang kita kena pastikan dahulu, sebab kadang-kala orang-orang yang kita dah bagi tips ni, macam-macam tips, tapi mereka sendiri tak nak ubah diri mereka, tak guna juga kan. Jadi baik kita bantu diri kita untuk susun balik pengurusan diri. Tengok dulu masa kita bekerja pukul berapa sampai pukul berapa. Okey, kita ada 24 hours. Sebenarnya kita still akan ada masa untuk kita betul-betul macam mana kita nak cuba untuk bukanlah kata untuk orang lain, paling kurang pun untuk happykan diri kita. Okey, tetapi ada orang di mana sebenarnya mereka berasakan bahawa belajar ataupun kerja itulah waktu mereka untuk me time. Ada yang macam tu. Sebab apa? Mungkin disebabkan oleh faktor bila duduk di rumah mereka stres, okay? Anak menangis, bergaduh dengan isteri ataupun suami, benda-benda macam itulah. So itulah waktu me time mereka. Okay, so bila kita nak cakap tentang tips, pertamanya cuba untuk uruskan diri dulu, cuba sort out dulu mana keperluan, mana kehendak kita dalam masa yang pada waktu kita dah ditetapkan lah. Biasanya saya suka buat benda ni, contohnya bila sekarang kerja sebagai pensyarah,
komitmen kita tak sama bila kerja sebagai pegawai psikologi. Jadi kita kena banyak kejar deadline, kejar deadline dengan students, assignment semua. So kita kena betul-betul susun apa to-do list yang kita kena buat, nyatakan bila deadline kita kena buat. Kita kena tengok pada paling utama, bila nak kena hantar paling cepat, yang mana paling lambat. Sebab kalau kita terus buat semua benda dalam satu masa, nanti kita stres, kan? Kita kena listkan dulu, okay? Sebab apa? Kita kena faham satu benda. Saya tak tahu orang lain, saya suka pegang pada konsep diri sendiri, kerja takkan pernah habis. Kerja takkan pernah habis. Okay, jadi baik kita betul-betul susun mengikut priority, okay, keutamaan kita, sampailah kita rasa the last, yang last lah yang kita rasa macam boleh submit lagi 2-3 bulan. So relax dulu. Tetapi kita boleh dalam masa yang sama kita cari masa untuk cari bahan itu. Yang kedua, kita kena faham juga hanya diri kita yang faham diri kita kadang-kadang. Kadang-kadang kita faham diri kita di mana kalau kita rasa pada waktu tu kita tak okey, kita take 5 lah. Okay, take 5. Cari masa untuk kita apa coping skill yang boleh bantu diri kita untuk kita betul-betul boleh rasa lebih okey pada waktu tersebut kalau kita tak okey lah. Tetapi kadang-kadang ada orang yang tak sedar bila cakap tentang stress ataupun work-life balance ni, ada orang tak sedar. Mungkin dia terlalu push dirinya over the limit. So rakan-rakan ialah cerminan kepada diri kita juga. So kita bertanya, kalau ada kawan-kawan yang sebenarnya cakna tentang diri kita, dia kata, weh nampak kau dah macam lain lah, kau macam makin penat ataupun kau macam nampak tak terurus. So itu ialah signal ataupun hint di mana kita kena faham, kita kena buat satu perubahan untuk diri kita. Carilah apa isu yang berlaku sebenarnya yang menyebabkan perubahan pada diri kita. Okay, yang ketiga ialah saya tak berapa suka nak bagi tips ni sebab ini adalah depends pada setiap orang. Tapi kita cubalah kan, cari juga waktu untuk kita me time ataupun cari waktu untuk luangkan masa dengan kawan-kawan dan rakan. Tetapi saya faham tak semua orang akan melalui ataupun ada waktu lapang yang sama dengan orang lain. Ada orang bila kerja dengan kerajaan 8 to 5, 8 to 5, 9 to 6. Dan kalau ada orang, tapi kalau kena kerja shift, dia akan ada kerja shift 8 jam macam tu. So saya tak boleh nak compare tentang itu dengan orang lain sebab setiap orang akan ada berbeza dari sudut shift kerjanya. Tetapi bila kita bercakap tentang bila kita cakap tentang isu macam ini, kita kena tahu tentang diri kita dulu, keperluan diri kita dahulu. Adakah pada waktu itu sebenarnya kita memang perlukan untuk me time ataupun tidak? Kalau kita rasa kita tak perlu dan kita rasa kita dalam keadaan okey, it's okay lah. Alright. Kalau kata tadi Miss Carrie ada cerita tentang kita boleh buat DAS kan di ASS untuk kita tahu tentang saringan. Kalau di klinik kesihatan kita dah guna PHQ-9, Patient Health Questionnaire dan juga GNA7 untuk kita tahu tentang keadaan diri kita. So itu adalah saringan yang biasa kita buat dengan pesakit lah. Until now pun kalau dengan student saya akan gunakan PHQ-9 ataupun GNA7. GNA7 Generalized Anxiety Disorder untuk seringan anxiety, dan PHQ-9 lebih kepada kemurungan, stres lah. So kita akan buat benda tu untuk mereka tahu tentang isu diri masing-masing. Buat secara berkala, jangan buat selalu, okay? Buatlah secara mungkin dalam 3 bulan sekali. So kita akan nampaklah perubahan. Itu ialah yang paling maksimum 3 bulan tu. Biasanya orang akan buat perubahan nak tengok mungkin 1 minggu, 2 minggu macam tu. Okay, bayangkan kalau dalam masa 3 bulan dan 2 bulan masih lagi sama, you need to seek for help lah. So kalau jadi macam tu, carilah orang-orang yang mungkin boleh membantu kita. Cari orang yang boleh mendengar. Saya tekankan sekali lagi, mendengar dengan empati. Mendengar sahaja pun sia-sia. Ada orang mungkin boleh mendengar tetapi mungkin dia tidak boleh memahami. So mendengar dengan empati, memahami, mendengar dengan boleh memahami. Jadi ini antara tips yang boleh saya kongsikan sebab saya tahu nanti mungkin Mrs. Carrie akan kongsikan juga tips-tips yang lebih baik. Okay, saya serahkan kepada moderator. Terima kasih Encik Syamiezy di atas perkongsian dan tips yang berguna kepada everyone.
So kalau rasa macam kita ni stress ataupun kita rasa macam environment kita mungkin tak sick, mungkin boleh pergi refer to any clinic untuk jawab soalan-soalan tersebut. Thank you so much Encik Syamiezy. Alright, thank you. Okay. Okay, next we're gonna move to Mrs. Carrie. Mrs. Carrie? Dah okay ke tu? Ya, hopefully okay. Saya dekat luar ni, dekat playground. Okay, Okay, Mrs. Carrie dapat jelas dengar tak dengan okay? Okay, Saya so far bisa okay. dengar. Alright. Okay. Back to your question. So, how you divide your time with work, personal time, or with family? Okay. Work life balance ni tadi saya tengok ada yang suruh bercakap bahasa Melayu kan. So tak ada yang bukan lokal dekat sini. So saya cuba dalam bahasa Melayu lah. So maafkan sikit because I'm Sabahan, so maybe ada dialect Sabahan sikit lah my bahasa Melayu. Okay. I manage tips for like work-life balance. Actually we are all struggling. Okay, so it's okay, just maafkan diri kita bila sometimes we cannot manage to do work-life balance. Bukan all the time kita dapat balance kan everything. We are not perfect. Nobody is perfect. Only God is perfect kan. Okay. So it's okay, maafkan diri kita bila sometimes we cannot do work-life balance. But yeah, of course, work-life balance very important. In my case, how do I do it? First, kita mesti tahulah how important work-life balance is. Okay, work-life balance it helps us to maintain our mental health. Okay, so we need to do it. Okay, the first one, what I do is set boundaries. Okay, setting boundaries is very important. Okay, kita kena set boundaries untuk kerja dan juga untuk personal life, family. Okay, and then for leisure. Okay, so kita kena clearly how to set boundaries. Kita kena clearly define what time is work time, what time is family time. So kita kena clear about this. For today's sessions, Saturday in Sabah, Saturday break lah. Okay, it's weekends. So I don't know in any other part. I know Kelantan, Kedah and Terengganu tomorrow is working days. Sunday kan, but for Sabah, Saturday and Sunday is weekends. So for today's sessions, I intentionally spend untuk work time. 9 to 11 is working time. So kita kena set boundaries lah. So when setting boundaries, kita nak allocate satu masa untuk kerja, kita kena discuss. Because I have a family, I have a toddler. So kena bincang with husband. Okay, from 9 to 11, please take care of our toddler because I have this session. So kena discuss. Setting boundaries tu mungkin melibatkan discussion with other family. Okay, so it's very important for us to set time. Say our working time. My working time is Monday to Friday, 8 to 5. Other than that, I will do my best untuk tidak bawa kerja ke rumah. Dahulu, especially masa PKP, if everyone remember, masa PKP, actually it's almost impossible for me to set a boundary because I was on saya jadi sukarela untuk talian bantuan, talian kasih dan sebagainya. So bila jadi sukarelawan, kita kena standby according to masa yang telah ditetapkan. Kadang-kadang 24 jam standby waiting for calls. So but it's already passed. Now
we back to our normal life. So setting boundaries is very important lah. Work, work. Family time, leisure time. So don't mix them. Okay. Yang kedua, macam yang dikongsikan oleh seperti yang dikongsikan oleh Encik Syamiezy, kita kena tahu priority dan kita kena organize masa kita sendiri. Okay. Kemudian in term of tugasan, we need to learn how to delegate. Macam mana nak agihkan tugasan itu. Tugasan di rumah, kita kena learn how to agihkan. Tugasan di pejabat, jika terlalu banyak, kita kena belajar macam mana, bagaimana untuk agihkan tugasan tersebut. Mungkin kita, sometimes we have issue trust. We think that kita je yang boleh buat benda ni dengan lebih baik. But actually, bila kita buat macam tu, kita akan membebankan diri sendiri. So, learn how to delegate our task. Okay. For students, if you have group assignment, please learn how to delegate the task secara adil. Jangan ambil semua. Walaupun mungkin kita ni lebih, mungkin kadang-kadang kita rasa macam, oh, I'm more knowledgeable, so I have to do more than my friends. Kadang-kadang kita akan, benda tu akan buat kita stress. In the end, kita akan stress. So learn how to trust people. Other people also can do better. So give them a chance. Give ourselves peluang juga untuk dapat keadilan. So jangan bebankan diri sendirilah. And then you can search mindfulness. Learn how to do mindfulness practice. Okay. When you eat, do mindful eating. When you drink, do mindful drink. Like if you drink coffee, mindful drinking is like you do it slowly and then menikmati, sangat menikmati rasa. Contoh minum kopi, kita menikmati rasa kopi itu sebaik-baiknya. Okay, sometimes kita rushing, so we don't have time to feel how nice is the aroma of the coffee. So kita just rushing, so kita tak sempat nak rasa kenikmatannya. So mindful is like kita menikmati setiap rasa tu. Mindful walking, kita rasa kaki kita sentuh the ground. Mindful sleeping, kita rasa keselesaan bantal yang kita sedang baring tu, keselesaan tilam, keselesaan aircon, angin ataupun angin daripada kipas. Kita buat mindful sleep macam tu. So kita nikmati keselesaan tu. Kita nikmati kesedapan rasa aiskrim contohnya. Okay. So that is mindful practice. Kemudian sometimes we need to set time untuk disconnect from technologies. Okay. Kita hands-on off, kita do some other activities. Okay. And then we need to learn how to say no. We cannot say yes all the time. We need to really know ourselves, really know apa limit kita. Kita tak boleh cakap yes to everyone or yes to every task. Okay. And then learn how to kerja ataupun di campus. Kita rasa kita terlalu terbeban dengan assignments. Communicate dengan, selalunya dalam kelas kita ada ketua. Communicate with the ketua, and then ketua discuss with the lecturer. So there's always room for us to discuss things. Okay, jangan rasa macam just ikut the flow je. Macam itulah hidup kampus, assignment banyak dan sebagainya. Bila semua orang rasa itu satu beban, mungkin it's time for us to discuss. Okay, so I think lecturer pun more than ready to hear pendapat their students. And then of course as a lecturer, they care about you. So your mental health is very important. So
jangan segan untuk berbincang ataupun communicate dengan orang yang sepatutnya bila kita rasa kita terlalu terbeban dengan sesuatu tugasan ataupun assignments atau pekerjaan jika kita orang yang bekerja. Kemudian dalam kita bekerja, dalam kita balancekan hidup kita dengan personal life, kita kena sentiasa jaga kesihatan fizikal. So exercise, ada satu profesor ni bagi tahu, nak sihat mental, nak sihat fizikal, kena exercise. Exercise. Tak perlu exercise, exercise ikut cara sendiri. Ada orang suka menari, ada orang suka pergi gym, angkat berat dan sebagainya. Ada orang suka just jalan, pusing-pusing taman dan sebagainya. So cari aktiviti yang anda minat, okay? But do some exercise because exercise is one way where you can boost all the happy hormones at the same time, okay? And then the last one is we need to learn to readjust. Sometimes when we do routines, benda tu tak berkesan all the time. Satu methods tu untuk kita do the work-life balance tu dia tak mungkin tak sesuai untuk semua keadaan. So kita kena sentiasa belajar kemahiran baru, macam mana pergi kursus dan sebagainya. So I think that is how I do it. But of course ada masa I also experience breakdown. So I believe ada orang lain yang juga experience breakdown. It's okay, it's normal, we are just humans. So yang penting kita just sentiasa nilai semula dan readjust ourselves in terms of managing our work balance. So I think that's my answer. Okay, thank you Mrs. Carrie. Betul, kita kena limitkan kita punya kerja. Tapi kalau dah tu memang kita punya tugas, janganlah kita limitkan pula. Sebab itu memang, kalau macam kami ni student, assignment tu janganlah kita limitkan pula. Sebab itu memang yang perlu kita orang buat. So kalau work tu, kita akan sentiasa work. So try to limit masa dengan family, masa sendiri, supaya kita tak overstress ataupun kita terasa macam down sebab tak ada masa dengan family. So try untuk cari masa dengan family or anyone yang ada dekat sekeliling kita. So another question for Mrs. Carrie, like soalan dia sama seperti Encik Syamiezy about the issue among young people that think that work-life balance ni kalau tak capai goals diorang, jangan fikir benda tu. So at least capai dulu goals, baru boleh fikir nak ada work-life balance dan sebagainya. So your opinion on that issue? Okay, okay, it's like this. In my opinion, it goes together. Okay, you cannot because of one goal, because you have goals in mind, ada matlamat yang kita kena capai, kita abaikan personal life. It doesn't work that way. We need to, it must go together. Okay, why? Because it's very important untuk sayang diri sendiri dulu. Okay, sayang diri sendiri. Macam mana kita nak perform better kalau kita tak sayang diri sendiri? Okay, sebab untuk perform better, untuk capai our matlamat, kita kena happy dulu. We need to be happy. Kita kena bersemangat, kita kena ada motivasi, kita kena
uh, able untuk fokus. Okay, it's very important. So kalau kita terlalu pentingkan matlamat, terlalu kerah diri sendiri, emosi, fizikal kita untuk capai matlamat itu uh, uh, tanpa peduli tentang kesihatan mental kita, kesihatan fizikal kita, that is very wrong for me, in my opinion. Okay, um, it must go together. Yes, we have to set matlamat. Kita mesti ada matlamat masing-masing untuk kita berjaya. But along the way, bila nak capai matlamat, set time, macam set boundaries seperti yang saya cakap tadi, set leisure time, set family time. Okay, mungkin kita boleh kurangkan dari sudut spending too much on leisure. Mungkin sikit boleh, but mesti ada, because there's tak ada benda yang lebih penting daripada diri sendiri, menjaga kesihatan diri sendiri, because when we lose kesihatan, kalau kita hilang kesihatan, kita tak sihat, kita takkan ke mana-mana. So it must goes together. So kita kena prioritize our well-being lah. Okay, because when we do, okay, bila kita sihat, bila kita happy, bila kita boleh fokus, bila kita bermotivasi, akan membantu kita untuk lebih produktif dan dapat perform lebih baik. Okay, dan juga ia membantu kita untuk membina mungkin hubungan yang lebih baik dengan orang sekeliling. Okay, bila kita buat we need strong support daripada environment, daripada orang sekeliling. Okay, bila kita nak capai sesuatu. Okay, so kita kena juga berkomunikasi dengan family dan sebagainya. Kita kena spend time dengan orang, so that hubungan kita dengan orang-orang penting dalam hidup kita ni baik. Okay, kita kena jaga hubungan tu, so that when we experience mungkin downtime, kita semua ada downtime masing-masing, it's easier for us to have support. Okay, so I think it goes together lah. Okay, when we push ourselves too much, bila kita bekerja dan sebagainya, stress it's something yang stres yang sesuatu yang kita tak boleh elak tau. Tak ada orang cakap, oh saya tak nak stres, okay, saya tak nak dapat stres, saya tak nak buat ni sebab saya tak nak stres. Tak boleh. The stress ni sesuatu yang kita tak boleh nak elak. It's something yang memang almost tak dapat dielak. So kita kena learn how to manage stress. Okay, stress ni datang untuk kita urus, bukan untuk kita elakkan dia. Okay, so beza kita dengan orang lain adalah cara masing-masing untuk urus stress. Okay, mungkin dia lebih berpengalaman, dia lebih banyak mengikuti banyak kursus macam mana untuk manage stress, so they gain more, dia ada pengalaman yang lebih dan ada kemahiran yang lebih untuk urus stress. That's why dia nampak macam tak stress, because they can manage their stress very well. Okay, so as we go along with life, we need to improve our skills in terms of managing stress. Okay, I'm learning also as a counselor. Banyak pengalaman hidup, semakin ke depan semakin mencabar. So ilmu untuk menangani stres, untuk urus stres perlu dikembangkan dari masa ke semasa. So I think in my opinion it must go to work-life balance. Kita kena practice all the time. That's my answer. Thank you, Mrs. Carrie. Kerja juga. Kesihatan jangan lupa, okay? Sebab kita kena sihat untuk kita kerja. Okay, ada satu lagi soalan untuk Mrs. Carrie. Like, bagaimana pula dengan orang yang dah hilang matlamat hidup sebabkan stres? Terlalu banyak beban yang dia alami sebabkan stres. So, macam mana diorang nak hadapi journey diorang selepas ni pula? Mungkin pandangan daripada Mrs. Carrie.
Okay, kita tak berseorangan. Cari orang yang kita percaya. Okay, cari orang yang kita percaya untuk bantu kita. Sometimes bila kita stress kita tak mampu berfikir. Okay, it's so hard for us to dapatkan apa ni balance to balance balik diri kita sendiri. So kita kena cari somebody we trust, our best friends. If you don't have best friends, if you don't have anyone that you can trust, we have professionals. Okay, so cari orang untuk bantu. Okay, jangan berseorangan. Okay, there must be someone out there who are willing to help you and who are capable of helping you, or giving you guidance. Okay, the right guidance. Okay. Thank you so much, Mrs. Carrie, for the great information. That I hope that everyone get the information in right way. Try to implement it to reduce our stress and ensure that our stress still can be controlled. All right. So again, I would like to remind everyone before leaving this webinar, please fill up the registration form, which is to get a e-certificate form, which we will open the access after this in the YouTube comment section. So before we start with the Q&A session, maybe the audience can write any question that related to our topic, which is managing stress and work-life balance. So without further ado, we will go ahead and take some time for the question now. So is our panelists ready for the Q&A session? Okay. So like you have a few questions right now. So the first question, mungkin saya akan bertanyakan kepada Encik Syamiezy dulu. Questionnya adalah kalau bertembung antara masalah kerja dengan keluarga. So bagaimana cara kita asingkan dan mana satu yang kita patut prioritaskan dulu untuk selesaikan? Okey. Baik, terima kasih pada Cik Moderator. Okey, kalau bertemu antara masalah keluarga dengan masalah kerja, bagaimana cara untuk kita asingkan atau ada tak cara untuk kita nilai which one priority? Okey, baik. Sebenarnya dua-dua penting. Tipulah kalau kita kata dulu salah satu saja yang penting kan. Kalau kita kata tentang kerja ni tuntutan kerja untuk kita cari, kalau kata untuk orang yang kahwin nafkah lah, untuk kalau kerja perform dapat gaji lebih, dapat add-on lebih kan. Jadi semua orang nak jaga kerja masing-masing, nak capai KPI. Untuk orang yang bekerja dia akan faham benda-benda macam tu. Kita takkan kata tentang tak apa, dahulukan family. Kerja tu macam saya kata tadi, kerja memang takkan pernah habis. Betul, kerja memang takkan pernah habis. Jadi kita kena jaga dua-dua. Cumanya bezanya ialah bagaimana untuk kita menguruskan diri. Okey, sebab keluarga juga penting. Sebab keluarga, saya suka bagi benda ni kalau kepada student, kita kena faham satu benda. Keluarga ialah salah satu sokongan dalam hidup kita, sokongan sosial kan. Keluarga ialah circle yang pertama untuk sokongan hidup kita. Bayangkanlah kalau kita tak dapat bantu untuk cope dengan masalah keluarga itu sendiri, macam mana dia nak menjalani kehidupan dan menjalankan tanggungjawab sebagai pekerja dengan baik, sebab dia dah hilang circle yang pertama itu, iaitu keluarga tadi. So in the end of the day, cuba untuk bantu dulu. Okey, contoh kalau kita dua-dua ada masalah, cuba sort out dulu. Contohnya kalau kata dia nak fokus pada masalah keluarga, apakah root kepada masalah itu. Okey, kita jangan lari daripada masalah. Saya suka ayat daripada Miss Carrie tadi, jangan lari, kita kena manage masalah itu. Okey, jadi cuba susun, kita tengok mana keperluan untuk kita tahu, yang mana untuk kita untuk kita urus masalah itu dengan lebih baik. Sebab kadang-kadang masalah ini sebenarnya ada masalah yang mana dia berangkai. Daripada masalah keluarga
itu akan membawa kepada masalah kerja, kan? Jadi cuba cari dulu apa punca permasalahan itu. Tak boleh selesaikan, tak apa, urus dulu. Urus emosi kita, urus masa kita. Kadang-kadang bila kita cuba untuk orang kata manage dengan lebih baik, kita cantikkan masalah itu, cantikkan coping skill untuk permasalahan itu, kadang-kadang masalah akan terlerai dengan satu demi satu. Macam macam kata rambut ataupun tali yang tersimpul. Jadi bila kita cuba lerai satu-satu, lama-lama semuanya akan jadi lebih baik. Jadi susun dulu masalah itu. Kalau rasa tak mampu untuk settlekan masalah kerja, cuba fokus dekat rumah dahulu. Mana yang kita boleh cari apa main point yang kita boleh capai untuk cari persetujuan ataupun apa penyelesaian kepada isu tersebut. Kemudian baru kita fokus kepada masalah-masalah yang lain. Kadang-kadang kita terlalu fokus kepada satu-satu benda sahaja. Tetapi betul kita akan fokus pada satu benda, tetapi biarlah secara kita senaraikan secara satu demi satu. Jangan fokus semua benda sebab nanti kita akan bertambah stres. Benda tu tak bagus sebenarnya sebab bila kita dapat satu-satu, benda tu akan membantu kita untuk meleraikan masalah-masalah lain dengan lebih baiklah. Bila kata ada tak cara untuk kita nilai which one priority, saya akan cakap dua-dua penting. Semua tu bergantung atas kebijaksanaan kita dan juga ingat bila kita cakap pasal masalah, jangan cuba untuk selesaikan masalah sendiri kalau kita tak mampu. Cuba tanya pada orang kedua, cari orang yang boleh bantu kita. Sebagai contoh ialah kawan-kawan lah, orang yang jadi pendengar. Okey, kalau kita cuba untuk paksa diri untuk selesaikan masalah tu, tak boleh, bukan tak boleh, tetapi ia adalah satu benda yang mustahil sebab kita perlukan orang lain untuk bantu kita sebab kita perlukan sudut pandang berbeza. Kalau kita pada sudut pandang kita akan pandang macam tu je lah. Tapi bila kita cari orang lain untuk pandang dari sudut angle berbeza, dia akan melihat kepada bukan masalah mungkin tetapi kepada hikmah, kan? Tapi kalau kata kepada contohnya macam bila kita bercakap dengan golongan profesional, contohnya kaunselor, dia akan bantu, dia akan guide dengan lebih baik lah. Sebab apa? Mereka telah di-train untuk menjalani proses intervensi yang lebih baik. Bagaimana untuk kita meleraikan masalah tersebut dan kita tukar daripada itu ialah isu tetapi lebih kepada inilah cabaran-cabaran untuk kita menjadi orang yang lebih baik untuk masa akan datang. Jadi masalah-masalah ni sebenarnya saya suka tekankan kat sini, masalah jangan jadikan masalah itu sebagai beban. Jadikan masalah itu sebagai satu cabaran untuk kita jadi lebih baik. So masalah itu ialah satu anugerah. Orang yang mengetahui tentang masalah dan dia dapat bantu diri dia untuk bukan nak selesaikan tetapi urus diri untuk bantu dia untuk memahami masalah tu, itulah anugerah untuk diri dia. Sebab kalau kita mampu berfikir dengan baik, maksudnya akan kita sihat. Kalau kita tak ada masalah, kalau kita kononnya macam orang kata sampai tak ada masalah, rasa macam okey, sometimes mungkin dia cuba deny dengan diri kita sebab kita sentiasa akan hidup dengan masalah. So kita cuba bantu diri kita dulu. Okay, so mungkin Miss Carrie boleh tambah lagi. Silakan Mrs. Carrie. Okey, boleh. Okey, saya bagi contoh untuk apa yang saya pernah alami lah. Okey, masalah keluarga dan juga masalah kerja. So anak sakit, tak boleh hantar taska, sakit HFMD, penyakit kaki tangan dan mulut. Okey, so kena kuarantin dekat rumah. Dan hari yang sama, keesokannya tu ada mesyuarat penting yang saya sebagai Universiti perlu buat. Dan pengerusinya adalah orang penting lah yang masanya kita tak boleh nak kita nak simply nak tunda mesyuarat tersebut, tak boleh. So masalah kerja dengan masalah family bertembung dalam satu masa. So apa yang saya belajar daripada sini adalah communication. Kita dapatkan bantuan orang lain. Kita perlukan bantuan orang lain. Pertama sekali, cari dulu siapa ahli keluarga yang boleh bantu untuk jaga anak pada esok hari. Jika tidak ada, saya cari pegawai lain yang boleh bantu, rakan sekerja yang boleh membantu untuk mengurusikan mesyuarat tersebut.
That's how we manage. Okay, of course family comes first. Tapi kerja kita tak boleh nak abaikan. Ada masa tertentu yang memang dia bertembung, kita tak boleh. Tapi kita cuba uruskan family dulu, di mana um, we can always get someone to help us at home. Okay, jangan rasa macam tak ada orang nak boleh bantu, habislah, matilah. So kita kena bertenang dulu. First thing first, kena tarik nafas. Okay, kena practice tarik nafas dulu. Buat belly breathing. Bila kita bertenang, kita boleh fikir. Bila bertemu macam ni, first fikirkan dulu macam mana nak selesaikan masalah dekat rumah. Selesai masalah dekat rumah, for sure kita akan lebih tenang untuk hadap masalah di tempat kerja. Yang itu based on my own experience. Okay, so itu je saya nak tambah. Dan selebihnya Encik Syamiezy cakap, saya setuju. Alright, thank you so much, Encik Syamiezy and Mrs. Carrie for the tips. And for the next question, tak keluar. Tak keluar. Alright. From your experience, have you able to improve major stress of some people? And if you do, what kind of tips or solution that you have provide for them? Maybe Mrs. Carrie can answer first. Okay, based on my experiences, okay, improve major stress of some people. Yeah, of course, because we are dealing with many people with a lot of stress. Okay, what kind of tips? As I mentioned before, work-life balance, and then few skills on how to manage stress. Okay, you need to learn, kena belajar macam mana nak channel out the stress. Okay, stress ni bila dia muncul, bila kita dapat stress, dari sudut fizikal kita akan rasa bahu kita tense, okay, bahu kita jadi tegang, okay, kepala pening, okay, dan fikiran kita bercelaru dan sebagainya. So tips yang saya berikan adalah berhenti, contoh keluar daripada tempat yang buat kita stres. Contohnya kita stres disebabkan kerja. Okay, 4:30 je time off, pergi cari leisure time, pergi jogging contohnya. Kalau kita tanyalah, saya tanya dengan klien, dia minat tak? Nah, apa exercise untuk exercise yang dia suka? Okay, saya suka menari. Okay, 4:30 ni pergi menari, pergi dance. Itu antara tips yang saya bagilah, based on apa yang dia suka. Okay, kemudian so bila dah kita perlu makan masa je. Bila kita stres ni, bila kita dah tak tahu apa nak buat, kita perlukan masa untuk diri sendiri. Kita perlukan masa untuk sayangi diri kita sendiri. Okay, so kita ada satu badan, kita ada satu, this is our body and we have to live with this body sehinggalah umur yang ditentukan kita lah, sehingga ajal kita kan. So bila kita stres, apa-apa yang buat kita rasa macam stres ke sakit dan sebagainya, balik kepada diri sendiri. Okay, start loving yourself. Okay, kita dah terlalu kerja keras hingga mengabaikan diri kita sendiri. So diri kita merajuk. Okay, emosi kita merajuk. Jangan rasa macam jangan tak tahu diri kita pandai merajuk. Kita sendiri pandai merajuk dengan diri sendiri, mungkin kita tak sedar. Okay, that's why kita stres dan sebagainya. So start sayangi diri. Okay, kadang-kadang pagi-pagi tengok cermin, pegang diri sendiri, cakap, Carrie, awak dah buat yang terbaik. So hari ni awak akan buat lebih baik. Awak dah bekerja keras. Okay, awak, saya sayang awak. Saya sayang awak. Macam tu. So macam cakap dengan diri sendirilah, macam tu. So find time. Tips yang saya bagi is find time untuk sayang diri. Macam tu. So that's the tips. Thank you, Mrs. Carrie. So
We will go to next question untuk Encik Syamiezy. So, the next question daripada saudara Fakri. So, bagaimana untuk mengawal emosi dengan cara yang betul ketika kita berasa marah, penat, stres dan lain-lain agar kita tak marah orang yang tak terlibat. Bila kita dah stres ni, semua orang lah kita nak marah. So, how kita nak handle emosi kita tu? Ya, silakan Encik Syamiezy. Baik. Alright, terima kasih Miss Moderator. Okey, bagaimana cara untuk mengawal emosi dengan cara yang betul ketika kita berasa marah, penat, stres dan lain-lain agar tidak termarah atau melibatkan orang lain. Okey, baik. Bila kita cakap pasal marah, penat, stres, inilah emosi-emosi yang negatif kan. Bila cakap pasal emosi negatif ni, kita tend to untuk luahkan dengan cara fizikal. Kadang-kadang kita rasa nak tumbuk orang kan. Kita rasa nak buat macam-macam lah pada waktu tersebut. Okay, so apa yang kita boleh lakukan kat sini mungkin saya pecahkan kepada dua lah. Satu dari sudut pandang kita sendiri sebagai orang yang tengah marah ataupun kita melihat seseorang yang tengah marah, sebab caranya mungkin berbeza. Kalau kita melihat kepada semua cara dengan solusi yang sama, nanti dia tak praktikal. Okay, jadi kalau kita tengok untuk diri kita, kita kena bila kita tengok pada diri kita, kita rasa kita tengah marah, cuba kita untuk lari dari tempat itu. Contohnya kalau kata pada waktu tersebut kita tengah marah dengan seseorang dan orang itu berada di depan kita, cuba untuk lari dari tempat itu. Maksudnya pergilah keluar. Nak tak nak memang kita kena keluar immediately. Keluar, cari tempat yang mungkin lebih okey, dan kalau kita rasa kita perlukan someone, cari someone yang kita boleh bercakap. Kalau kita rasa tak mampu untuk buat sesuatu itu dengan lebih baik, sebab kita rasa bila ada orang kita lagi marah, it's okay. Kita duduk kat situ sampai kita rasa tenang. Sama ada kita dalam keadaan marah, penat atau stres, kita kena lari daripada tempat itu dengan cepatlah. Sebagai contoh, customer service. Contohnya kalau kerja di customer service, kita akan selalu berhadapan dengan pelanggan-pelanggan ataupun orang-orang yang marah kita, bercakap dengan kita dengan tutur kata yang tak okey. Kita pun rasa penat, kita nak marah, tak tahu nak buat apa. So take time. Nak buat apa? Keluar sekejap, keluar daripada kaunter, pergi tempat lain. How about students? Kalau students dia rasa marah dengan seseorang ataupun marah lecturer, dah biasa lah tu, marah lecturer ataupun tak okey dengan ahli kumpulan, keluar dari tempat itu. Mintalah izin pergi toilet ke keluar. Kita kena cool downkan balik. Okey, macam kita masak air. Okey, bila you masak air, adakah bila dia dah menggelegak, adakah kita akan biar dia menjerit macam tu? Takkan, kita akan tutup. Bila kita tutup dan kita nak guna air tu, kita akan bagi dia cool down dahulu. Okey, cool down dahulu. Macam tu juga dengan kemarahan ataupun dengan emosi negatif. Kita tak boleh layan perasaan tu. Kita tak boleh nak biarkan. Nanti lama-lama dia meletup. Okey, macam air cerit tadi. So kita kena turn off kan dia. Kita kena switch off. Lepas tu kita akan bagi dia cool down dahulu. Baru kita guna untuk kegiatan harian kita. So untuk diri kita juga cuba lari daripada tempat itu sekejap. Bukan daripada masalah, lari sekejap ke tempat yang lebih baik, suasana yang lebih tenang. Kemudian baru kita fikir balik tentang tindakan-tindakan yang lebih rasional. Yang penting bila kita marah ataupun kita penat, sebenarnya keadaan pada waktu tu kita akan ada perasaan untuk buat perkara yang irrasional. Contohnya kita nak tumbuk orang, nak terajang orang, nak apa lagi, nak buat macam-macam, nak tampar orang, kadang-kadang kita nak maki orang kat situ. So itulah ialah orang kata kesan-kesan yang irrational lah, yang tidak baik untuk seseorang itu terima. So kita kena cari masa untuk keluar daripada zon itu sekejap, bagi cool down, fikirkan tentang kalau kita buat tadi apa akan jadi. So baik kita fikirkan tentang apa kita nak buat lepas ini dengan lebih baik. Kita kena nilai balik tindakan-tindakan kita. Sebab kita kena faham, kita manusia. Kita bukan robot yang kita boleh tekan button, kita boleh buat satu tindakan sahaja. Tak, kita ni manusia. Kadang-kadang kita akan ada mood swing kita juga. So kita kena pandai untuk menguruskan emosi dan lebih baik. Kena belajar untuk urus emosi. Tak pandai kena bertanya,
kena jumpa kaunselor untuk bantu macam mana nak uruskan emosi dengan lebih baik. Sebab benda-benda macam ni kita perlukan bantuan untuk orang bantu. Okey, itu sudut pandang kalau kita yang tengah marah. Macam mana ataupun kita yang tengah penat ataupun kita rasa kita stres. Bagaimana pula kalau kita berhadapan dengan orang yang depan kita, kawan-kawan yang tengah melalui stres ataupun tengah tiba-tiba mengalami kemarahan, dia kata ada isu anger management kan. So what should we do? Biasanya saya akan berpadukan kepada PFA lah, psychological first aid. Sama juga macam tadi, tapi saya lupa nak tekankan. Kita tengok dulu keadaan pada waktu tu. Tengok dia. Bukanlah tengok je tau. Tengok keadaan tu sebenarnya dia nampak macam worse. Kita tengok akan ada benda-benda yang mungkin akan memudaratkan lagi. So kita tarik dia pergi tempat yang lebih baik, kita cool downkan dia. Sama juga kita adakah kita boleh membantu kalau kita rasa kita bercakap lagi buat dia marah, kita bagi dia cool down dahulu. Kemudian kita listen, kita tanya dia apa yang kita boleh bantu dia dalam keadaan tersebut. Biasanya kalau marah kita memang bagi dia cool down dulu lah. Tapi kalau dia sedang penat, dia stres, dia perlukan nasihat, kita akan tanya dia apa yang kau perlukan, kau okey ke tak. Sometimes bila kita kata kau okey ke tak, so dia akan cakap sebenarnya. Cuma biasalah orang-orang yang ada masalah ni sometimes dia in denial, dia rasa dia okey kan. So it's okay, kita cakap je kat dia sebab in the end of the day biasanya orang-orang macam ni dia akan rasa orang peduli pasal dia walaupun dirinya kononnya in denial. Tak apa, tanya je dahulu. And kita akan pergi kepada yang tadi look, listen and link. Link itulah kita akan sama ada kita sendiri yang bagi bantuan jadi pendengar yang baik ataupun kita akan link kepada orang lain. Contohnya kalau rasa tak okey, why not kita jumpa kaunselor. Kita linkkan kepada orang yang lebih arif ataupun lebih profesional dalam bidang itu. Kalau rasa tengah marah, kita rasa okay, why not kita berjumpa orang lain, kita buat sesuatu, coping skill lah, buat sesuatu yang lebih baik untuk kau distract daripada isu-isu ataupun emosi yang tidak stabil itu. Kena belajar untuk urus emosi sebab kita kena faham. Itu baru satu isu. Bagaimana kalau kita nak melaluinya, kalau macam pelajar kan banyak isu dengan kawan, isu dengan pensyarah, isu dengan pegawai, isu dengan bila buat assignment kan, grup-grup assignment, nak marah tim kita kan, itu ini kan. So macam mana kita nak, kalau kita tak mampu nak urus masalah, urus emosi negatif pada waktu tu, kita akan ada menghadapi kesukaran bila kita makin dewasa. Sebab kita kena belajar dari sekarang, sebab bila dah makin dewasa, kita dah bekerja, kita akan menghadapi isu yang sama tetapi circle yang berbeza. Pada waktu tu mungkin kita kena faham tu benda. Mungkin pada waktu belajar kita ada kawan-kawan yang support kita. Tapi kena faham bila kita bekerja, tak semua orang akan berpihak pada kita. So kita kena cari jalan, cari cara untuk urus emosi dengan cara kita sendiri. So kena belajar untuk coping skill. Okay? Alright, terima kasih Encik Syamiezy. Maybe ada last word, tips ataupun anything yang both panel nak share kepada audiences before we close our webinar. Okay, baik. So apa tips yang saya boleh bagi dalam menghadapi kehidupan sebagai seorang pelajar maupun orang yang telah berkerjaya, kena pandai untuk urus stres, kena pandai untuk urus emosi, kena cakna tentang emosi sendiri, kena validate lah emosi sendiri. Kalau rasa pada waktu tu sedih, kena akui sedih, jangan simpan. Kalau rasa tengah happy, happy lah. Kita ni ada emosi. Kalau kita sedang gembira, adakah kita akan tiba-tiba buat sesuatu benda yang di luar daripada rasa gembira tu? Biasanya kita gembira, kita akan senyum, betul? Senyum, happy, orang kata senyum sampai ke telinga kan. Tapi bila kita sedih, kenapa kita selalu cuba untuk pretend to be happy? Sedangkan sebenarnya itu ialah luahan emosi. Bila kita happy, kita akan senyum. Bila kita sedih, kita akan menangis sebenarnya. So that's why orang cakap jangan pendam, kena menangis. Menangis itu bukan lemah. Menangis itu ialah luahan rasa. Menangislah. Itu ialah proses untuk jadi lebih baik.
dan itu ialah proses untuk kita manage emosi kita dengan lebih baik. Menangis tidak menunjukkan kelemahan. Menangis itu cara untuk mematangkan diri kita juga. Cara untuk kita regulate emosi kita dengan lebih baik, cara untuk kita memahami tentang diri kita juga, dan ia akan sebenarnya membantu untuk meriliskan stres itu pada waktu tersebut. Walaupun dalam jangka masa pendek, tetapi ia akan membantu untuk kita daripada kita memikir daripada pendamaian yang mungkin pada satu hari nanti akan jadi macam bom jangka meletup bila-bila masa. So jangan macam tu. Menangislah bila kita rasa kita okey, berjumpalah pada pakar, kaunselor, pegawai psikologi yang sepatutnya, yang mana mereka ini ditrain, mereka ini ialah kaunselor berdaftar, mereka ini membantu, sangat-sangat membantu untuk membantu students dan juga yang lain-lain lah yang insight-insight memerlukan. Jika ada apa-apa masalah, mereka akan membantu. Mereka tidak akan sentiasa ada dengan kita, tetapi bila kita bersama mereka, mereka akan membantu kita dari sudut pandang mereka sebagai ahli profesional. Dan kita kena faham satu benda, bila kita sebagai student, kita kena selalu untuk kita kena pandai untuk uruskan diri daripada sekarang. Uruskan diri untuk assignment, tugasan kita dengan keluarga, sebab cabaran-cabaran ini ialah berbeza. Bila kita meningkat dewasa, dah bekerja, pada waktu itu matlamat untuk work-life balance dah berbeza. Takkan sama pada waktu belajar. Waktu belajar awak, work-life balance mungkin kamu rasa macam still ada masa. Cuti semester, balik kampung, you ada masa dengan keluarga. Okay, ataupun weekend tak ada kelas, you nak keluar dengan pasangan masing-masing. Orang macam tu lah kan. Tapi pada waktu dah kerja, benda-benda macam tu agak sukar untuk capai. Jadi hargailah setiap masa yang kamu ada sekarang, manage dari sekarang, tetapkan matlamat apa yang kamu nak capai, dan jangan menyesal dengan apa yang telah berlaku. Dan jangan bandingkan diri kita dengan orang lain, sebab perjalanan hidup kita takkan pernah sama. Okay? Sebanyak cakap, saya serahkan kepada Mrs. Carrie pula. Okay. So banyak dah yang dikongsikan oleh Cik Syamiezy. So saya just kongsikan simple sahaja. Yang pertama sekali, kita adalah manusia biasa, kita bukan sempurna, hanya Allah yang sempurna. So terima diri bila kita buat kesilapan. Kita adalah manusia biasa, semua orang buat kesilapan. So jangan terlalu stres bila kita buat kesilapan. Okay. Yang kedua adalah masa yang telah berlalu, apa-apa peristiwa yang telah berlalu kita tak boleh nak ulang semula. Tetapi kita tak ada peluang untuk kembali ke masa lalu untuk ubah apa yang kita dah buat dan apa-apa sahajalah pada masa lalu. Tapi kita ada peluang untuk create masa depan yang lebih baik. Yang itu yang kedua. Yang ketiga, apapun dalam kehidupan ni, yang paling penting adalah kita sayangi diri dulu, baru kita mampu untuk sebarkan kasih sayang kepada orang lain. So dalam manage stress, dalam nak buat work-life balance, belajarlah kemahiran. Okay, kita adalah manusia biasa, kita perlu kemahiran ini perlu dipelajari. So sentiasa join program-program sebegini yang dianjurkan, dan juga apa-apa sahaja program lain yang boleh meningkatkan kemahiran kita dalam menguruskan stres dan juga kemahiran kita untuk seimbangkan antara kerja dan juga personal life kita. Semua ni perlukan skill. So banyak latihan di luar sana yang mengajar tentang perkara ini. Dan juga read more books. Okay? Buku-buku banyak. Kalau yang tak berapa berminat untuk nak join program, boleh baca buku dan sebagainya. So I think itu saja pesanan saya. Thank you atas jemputan dan juga peluang. Dan juga Muhammad Hisham tadi cakap daripada batch UMS. Hi alumni UMS. Okay, so itu je lah daripada saya. Thank you. Thank you so much Encik Syamiezy and Mrs. Carrie. Betul, kita manusia biasa, masing-masing ada kekurangan, ada kelebihan. Jangan push yourself untuk you overstress, try untuk managekan supaya semuanya berjalan secara smooth. Alright, as the Q&A session has been done,
Our webinar session has come to the end. Before that, I'd like to conclude our webinar topic for today. In conclusion, every problem or conflict that we face in our daily life can come from various directions that can cause our emotion to be unstable and indirectly affect our work life without we realizing it. To maintain our emotional stability and be good at managing work life balance is to train ourselves or try to adapt the situation in a right way. There are many techniques that we can come out with to deal with this problem, as mentioned by our panelists through this webinar. And we may use or implement the information provided by our panel member in our daily life so that we do not face this problem again. What we need is focus on the solution, not argue on that problem. Maturity is important. So, if you rasa stress, try to jumpa any counselor without kita rasa takut atau merisau apa orang lain kata sebab only we know ourselves, right? Okay. This webinar include encouragement, discussion, and debate by the esteemed panelists. So I hope this webinar will be informative, beneficial to everyone present here. The program has finally come to the end. Once again, thank you everyone for gracing this program with your presence. We really appreciate. It is honored to have Encik Muhammad Syamiezy bin Sidek and Mrs. Carrie Jaymess as our panel for today's session. On behalf of the organizer, thank you for joining us today. We hope that you find this information and dialogue valuable in supporting yourself to be a successful person. You can make yourself a difference. I, Adelina, would like to take a chance to seek apologize for any wrongdoing and mistake throughout our session today. Thank you all the audiences for joining our webinar. We really appreciate. For the participants, again, we would like to remind you to fill in the e-cert form as given and link on the comment section. Again, thank you. By end of our webinar, we will show the closing ceremony video. The webinar will be end automatically when the closing ceremony video ends. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.